Pada kita anak-anak, tak usahlah kata mak kita salah, ayah kita salah, tu tak betul. Ustaz rasa tak payahlah cakap macam tu. Kenapa? Selama mana mak ayah kita tak suruh kita buat maksiat, lalukan je lah apa yang mak ayah kita nak. Itu pandangan Ustaz. Sungguh. Sebab tuan-puan, itu yang mengangkat kedudukan kita dunia dan akhirat. Bukan ilmu kita semata-mata, bukan pangkat kita, bukan harta kita, tapi Allah melihat kita bagaimana kedudukan kita dalam hati ibu bapa kita, dan bagaimana kedudukan ibu bapa dalam hati kita. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, dari lubuk hati ibu, mari kita lihat sikit apa yang ada daripada lubuk hati ibu. Sekurang-kurangnya malam ini kita nak tengok 3 perkara. Ya, 3 perkara. Pertama, apa dia? Dalam hati seorang ibu dan ayah, sebenarnya sebelum kami nak anak-anak kami menjadi anak-anak yang baik, sebenarnya kami nak jadi ibu bapa yang terbaik. Setuju tak ibu bapa sekalian? Itu dalam hati kita. Kenapa tuan-puan rajin datang dengar ceramah? Buat parenting, pergi. Ada program itu, pergi. Ada kaunselor datang nak bagi khidmat nasihat, jumpa. Ada buku cerita pasal didik anak-anak, beli. Kenapa? Sebab dalam lubuk hati kita yang paling dalam, kita ada satu hasrat. Kita ada satu niat. Apa niat kita? Mak nak jadi mak yang terbaik pada kamu, wahai anak-anak. Abah nak jadi abah yang terbaik pada kamu, wahai anak-anak. Cuma mulut kita tak cakap. Mungkin anak-anak kita tak dengar pengakuan ini, tapi tindakan kita, tuan-puan, bukan tak ada mak ayah yang letak sedekah. Letak sedekah sambil hatinya berdoa, ya Allah, aku sedekah kerana Engkau, ya Allah. Jadikanlah sedekah ini kemudahan kepada anak-anakku untuk jadi anak-anak yang saleh. Anak aku nak periksa, ya Allah. Mudah-mudahan sedekah aku ini jadi jalan anak aku boleh jawab peperiksaan dengan baik. Mak ayah selalu baiki diri. Dalam hati seorang ibu dan ayah apa dia? Nak jadi yang lebih baik, nak jadi yang lebih baik, nak jadi yang lebih baik. Itu ibu dan ayah. Kalau kita lihat pada surah Al-Ahqaf ayat yang ke-15. Pada surah Al-Ahqaf ayat yang ke-15, ini sebenarnya tuan-puan, kalau kita kupas ayat ini, kita akan nampak sifat-sifat, ciri-ciri yang harus ada pada ibu bapa. Ustazah bacakan, dalam ayat itu ada sepotong doa. Al-Ahqaf ayat 15. Siapa hafal Al-Ahqaf ayat 15? Angkat tangan tuan-puan. Mungkin nak bagi hadiah ke apa benda ke? Ya, tapi kalau ramai tarik balik hadiah. Al-Ahqaf ayat 15. Ataupun ada yang tidak hafal, nanti kita minta hafal kerja rumah. Ya, ini ceramah siap yang kerja rumah. Apa kerja rumahnya? Hafalkan surah Al-Ahqaf ayat 15. Boleh tuan-puan? Jangan pula nanti berdoa, Allahumma Al-Ahqaf ayat 15. Engkau maha mengetahui. Amin. Tak aci. Ya, hafalkan. Dalam tu terkandung doa. Masya Allah. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya, an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ayat tu kata, anak-anak yang sampai usia matang, anak-anak yang sampai usia 40 tahun, anak-anak ini sewajarnya berdoa dengan doa ini. Jadi Ustazah Husnuzan yang belum hafal doa ini, semua umurnya bawah 40. Betul tak puan-puan? Mungkin 28 kot.
Kalau ikut pada ayat tadi apa dia? Sampai umur matang, sampai umur 40, wajar anak-anak itu berdoa. Bagaimana doanya? Yang tadi yang telah Ustazah bacakan. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah daya, kekuatan dan kemampuan untukku, untuk aku mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau kurniakan kepada aku dan kepada kedua ibu bapaku. Pertama, tuan-puan, ayat ini mengarahkan kita untuk menjadi apa? Ibu bapa yang terbaik adalah ahli syukur.